Okay. Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita jumpa lagi. Lepas tu kita nak unboxing lagi. Unboxing kita beli Unclaimed parcel. Unclaimed parcel kali ni kita beli yang premium punya. Dengan harapan kita dapat yang cun-cun lah dalam ni. Mana tahu dapat handphone sebiji ke, dapat emas ke, rantai emas ke. Okey, jom kita buka. Okay? Jom buka ni. Dia buat apa ni? Ada berapa dalam ni? Saya pun tak berapa pasti dalam ni ada berapa. Saya tak ingat. Lupa nak tengok. Takut. Saya harap dia tak ada dapat yang bukan. Okay. Ni daripada kotak-kotak ni macam best je. Macam best macam security camera. Boleh tak? Security camera. CCTV. Dummy CCTV. I'm so excited. Okay, kita tengok ini. Okay, tangan je. Yang ni dummy CCTV, dummy security camera. Beza je dengan yang kita beli hari tu. Oh, siap ada ni sekali. Dia guna bateri ke apa? Allah, guna bateri. Tapi macam dah amboi bergerak no. Amboi. Bergerak sangat tu dalam tu. Saya tak tahulah bergerak tu function ke tak. Okey, tak apa, nanti kita cuba. Kita tutup dulu. Kita letak dulu kat dalam ni. Oh. Comel. Feel the happiness of life. Small a wooden man. Tak ada benda bukan-bukan kan? Ada magic effect. Magic untuk buat magic. Ha? Untuk buat magic katanya. Ke saya salah baca? Seram. Living puppet. Living? Scary je bunyi living tu. Puppet dengan living dah macam bunyi Pinocchio sangat. Dia macam ni. Dia macam ni. Dia kita kena buka. Ni. Dah ni dah jadi pula. Apa yang dimasukkan dengan living? The popular magic effect description. That's why the make and be broken. Look at the cute little word. This is cute. Come on, let's do the side. It's like the audience. I'm watching cartoon. If it were knocked down and collapsed, it would magically return to its original state. Dia macam susu macam tu je kot. Okay, itu yang dimasukkan living ya. Seram bunyi living tu. Tak apa, kita masukkan balik. Kita tengok yang lain. So far dah ada 2. Saya tak tahu lah, saya rasa dia more than 10. Apa? This is pattern paper. Dia macam ada banyak-banyak design. One side printing. Pattern paper ni bukan yang untuk buat origami tu Ayuh, comelnya. Comel kan? I guess saya untuk buat origami tu lah. Wooden paper.
Benda ni nak kalau masuk balik. Leceh. Bukan dia boleh buat kelas dengan anak-anak main origami. Okay. 2. Best lah barang-barang dia. Macam like saya tak ada benda ni. Bluetooth ni, USB dongle ni. Saya tak ada. And now I have it. And what is this? Ni. Ni apa? Ni untuk yang rasanya, tahu tak? Kalau kita letakkan benda ni dekat kita punya kunci, kalau dia hilang, kita boleh cari kunci tu guna handphone. Pernah jumpa kan yang detector tu? Tahu tak? Ya, tahu. I guess lah. Sebab malas nak buka. Jadi nantilah. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5. Semua. Yang tu wow. Yang ni. Baik anak-anak semua, marilah kita kurus. Best lah itu dia. Tengok. Bestnya. Tengok. Waktu saya order tu, saya perasannya dia ni tinggal lagi 3 item je kot. Macam mana nak on dia, tuan-tuan dan perempuan? Saya tak tahu. Dia kena letak kat sini baru on ke apa? Cuba. Oh, sini ada button. Oh. Tak juga. Saya rasa saya kena kaji kemudian hari lah. Kalau saya kaji habis ni kan, tak habis saya pergi buka lagi. Saya duduk leka mengkaji je ni. Serius lah, bestnya dia Tengok. Saya rasa this one is this is format. Ini yang paling scary. Saya nak buka pun saya tak sanggup. Saya tak nak buka. Ini apa Sebab letak bulu gigi ke? Saya rasa betul lah. Dia ada stiker dia. Okay. Yang ni untuk dia punya apa? Ubat gigi. Dan yang ni dia punya bulu gigi. Yes. Tahu tak yang orang tekan keluar ubat gigi? I guess this one lah. Betul ke? Ya, betul lah. Wow. Tak sangka. Semua barang-barang ni semua yang memang sangat-sangat bukan saya punya item yang saya ada. Semua saya tak ada. Sebab kenapa ni beli barang-barang macam ni? Tunggu. Ini memang sangat-sangat di luar saya punya kategori. Ni comel. Okay, mari kita fikir nak letak kat mana. Yang paling bahagia sekali kat Dahliah. Kalau saya tak kasi lah. Jam kanak-kanak. Brand Kubos. Saya tak familiar dengan brand Kubos ni. Kalau you all rasa macam dia mahal sebenarnya, saya minta maaf lah sebab saya tak familiar kan. Tapi lawa lah. Kan? Lawa kan? Bukan kanak-kanak lah. Dia macam jam perempuan pun boleh pakai kot. Cuma terserah sebab tangan saya terlebih comel. Jadi tak sesuai dengan tangan saya. Sebab tangan saya terlalu comel. Okay. Di bestnya item. Terima kasih. Bahagianya tengok item dia. Okay. Yang ni. Saya tak tahu dia apa. Tapi dia macam scary untuk saya buka. Tapi tak apa, saya buka je. Macam-macam di kepala. Oh. Apa tu? Saya sorok dulu. Saya risau.
Saya risau, saya tak tahu dia apa. Betul. Betul dah disangka. Panty tak mau. Saya tak nak buka. Aduh. Kelakar. Jadi memang aduh. Tutup. Tak sini dia diam. Hair cube. Eyelash liquid. Macam best je. Dia sebut pasal dia punya ingredients semua, tapi dia clear dalam bahasa Cina. Macam saya satu pun tak faham. Tapi dia kata this is eyelash liquid. Jom kita buka dulu. So kita boleh tengok dalam dia ada apa. Ayah. Eyelash liquid tu apa? Kita jenis yang tak make up, kita pun tak tahu ni. Eyelash liquid tu yang eyelash boleh mati kan? Tak boleh keluar lah. Semua lazim ketat je. Oh, okay. Ni apa tu? Mascara? Ataupun eyeliner? Tak tahu? Kenapa putih? Dia macam dah Cina ayah benda ni. Eyelash growth liquid. Oh, the thing yang kita kena pakai before kita pakai mascara tu kot. Supaya dia ataupun dia punya like serum untuk memanjangkan bulu mata. Mata kita tak cukup banyak kot. Tapi this is okay. Okay, compared to this and this. So scary. Last one. Betul. Ini dah satu keluar ni benda ni. Apa? Ring light kan? Wow. Kita yang kita baru cakap tadi kita memang sudah jadi YouTubers betul. Ring light ke? Ha lah. Yalah. Tadi baru dia macam saya tak ada lampu, ambil. Bagi lampu. Ring light siap ada bagi. Satu punya apa? Ni dia punya stand ke? Oh, dia stand lagi. I guess dia punya stand untuk adjust. Dia kena ni Oh, dia kena charge lah. Dia kena charge dulu. Dia kena charge first. So, tak tahu dia boleh function ke tak function. Hopefully, semua barang-barang ni sangat best. Tak sia-sia lah beli yang premium katanya itu. Kalau saya beli premium tapi dapat barang seperti hari itu, plastik 5 keping. Plastik 5 keping paling kejam dengan tisu. So kira it's good lah, good. Of course lah, good kan? Dapat ring light, dapat CCTV ni, dapat Bluetooth. Berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 item. Kan? Lepas tu dapat item yang memang orang kata best pula tu. Betul. Good. Seller ni ada 3. Saya tak tahu kalau you all pergi lagi sekali dekat link dia. Saya tak tahu masih ada ataupun tak ada. Saya baca dia punya review dekat Shopee tu kan. Saya baca review dekat Shopee. Saya tengok dia orang memang dapat item yang best lah orang kata. Tapi dia punya price pun tak ada dah setinggi mana. Walaupun saya ambil yang premium, tapi dia punya price is slightly different daripada apa yang sebelum ni. Sebelum ni saya ambil yang RM2 satu tu kan. Dia tak jauh lah harga dia. Kalau saya tak salah saya punya ni RM30. Semua, satu package ni semua. Okay, that's all. Saya tak tahu lepas ni saya kembali lagi ke tak, sebab ini adalah sangat-sangat suka-suka. Saya rasa saya tak kembali lagi kot macam. Okay, bye-bye.